Assalamualaikum warahmatullahi InsyaAllah kita akan mula sebentar lagi Terima kasih بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تقويل وعلما نافيا ورزقا حلالا طيبا واسيا، وعملا متقبلا Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera semua. Selamat datang. Uh, terima kasih sebab meluangkan masa untuk sesi sharing information dan sesi sharing pengalaman penanaman cendawan di rumah anjuran wise cendawan agrotech. Saya perkenalkan diri saya. Nama saya Wandi, pengurus wise cendawan uh, sebagai pengendalian lokasi ladang wise cendawan di Hartini Nursery jalan jelebu Seremban Negeri Sembilan. Um sedikit sejarah mengenai penumbuhan wai cendawan. Uh, kami memulakan penanaman cendawan secara hobi pada tahun 2017. Pada tahun 2018 kami mengembangkan kepada penanaman secara komersial. Saya ni masih orang baru dalam industri cendawan. Tapi banyak juga kursus-kursus yang saya dah ikuti. Pada tahun 2019 saya mendapat tajaan dari Kerajaan Negeri China untuk menghadiri kursus berkaitan cendawan di Shanghai China. Saya juga menghadiri kursus dan lawatan ladang di Australia selain daripada rawatan kerja di Jepun. Waste cendawan sekarang mengusahakan ladang di Jalan Jeribu Seremban dan terbaru di Gombak Selangor. Kapasiti pengeluaran maksimum kami adalah kira-kira 500,000 bongkah setahun. InsyaAllah kami akan mengembangkan lagi penanaman cendawan di Jelebu Negeri Sembilan pada pertengahan tahun 2022 ini. Kami menjual bongkah cendawan, cendawan segar, produk hiliran yang berasaskan cendawan seperti karipap, samosa dan popia yang berintikan cendawan. Kami juga mengamalkan konsep minimum to zero waste untuk produk cendawan kami. Hasil buangan daripada penanaman cendawan kami kami recycle dan guna semula untuk dijadikan sebagai baja kompos. Kita jangkakan webinar ini akan mengambil masa lebih kurang satu jam. Kita akan bahagikan webinar ini kepada dua sesi. Sesi pertama 30 ke 40 minit penerangan dengan slide, video dan sesi kedua sekitar 20 minit iaitu sesi Q&A, soal jawab kalau ada. Okey, jika tuan-tuan ada soalan, uh, respon atau komen, sila type di ruangan di, di ruangan komen. Uh, nanti kita akan pilihlah soalan-soalan dan saya akan paparkan dekat skrin supaya kawan-kawan yang lain juga akan uh, tahu apa apa soalan tu. Okey, uh, boleh tak kita kita cuba sistem ni? Tuan-tuan uh, saya minta untuk typekan apa-apa soalan de, di ruangan komen. Atau boleh typekan lah contoh macam Okay saya daripada Seremban Saya daripada Mana-mana uh, lah daripada tuan-tuan punya uh, Bandar ke taman ke Kampung ke uh, Kita nak test sistem ni berfungsi ke tak Okay nanti saya akan uh, Kita akan buat Paparkan lah uh, sistem tu Okay, okay. Saya tunggu tuan-tuan punya, punya Komen yang pertama Kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita tak perlu peralatan yang mahal-mahal. Hanya perlu sediakan botol spray air sahaja. Kita juga Lokasi yang sesuai untuk penanaman cendawan di rumah. Kak mana tempat yang sesuai untuk letak bongkah cendawan? Jawapannya, outdoor boleh, indoor pun boleh. Jom kita kenal pasti faktor yang mempengaruhi pertumbuhan cendawan. Dari situ kita boleh mencari lokasi yang sesuai. Kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah. Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita tak perlu peralatan yang mahal. Kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah. Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita tak perlu peralatan yang mahal-mahal. Hanya perlu sediakan botol spray air sahaja. Kita juga tak perlu menyediakan baja atau racun serangga. Semua nutrien untuk menghasilkan cendawan sebanyak 6 kali tuayan semuanya telah disediakan dan telah dimasukkan ke dalam bongkah cendawan. Tuan-tuan beli bongkah, dalam masa 7 hari dah boleh dapat hasil yang pertama. Bila dapat hasil cendawan sendiri, Ya, bolehlah kongsi hasil cendawan tu dengan ahli keluarga yang lain kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah tanam cendawan sendiri di rumah kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita tak perlu Kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah. Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita tak perlu peralatan yang mahal-mahal. Hanya perlu sediakan botol spray air sahaja. Kita juga tak perlu menyediakan baja atau racun serangga. Semua nutrien untuk menghasilkan cendawan sebanyak 6 kali tuayan semuanya telah disediakan dan telah dimasukkan ke dalam bongkah cendawan. Tuan-tuan beli bongkah, dalam masa 7 hari dah boleh dapat hasil yang pertama. Bila dapat hasil cendawan sendiri nanti, kita akan appreciate dengan kesegaran rasa cendawan. Hati pun berbunga-bunga bila cendawan keluar dan berkembang depan mata kita. Kita akan rasa happy sebab dapat makan hasil yang bebas dari bahan kimia dan bersih. Kalau ada banyak, bolehlah kongsi hasil cendawan tu dengan ahli keluarga yang lain ataupun dengan jiran-jiran. Jom, kita sama-sama belajar. Lokasi yang sesuai untuk penanaman cendawan di rumah. Kat mana tempat yang sesuai untuk letak bongkah cendawan? Jawapannya, outdoor boleh, indoor pun boleh. Jom kita kenal pasti faktor yang mempengaruhi pertumbuhan cendawan. Dari situ, kita boleh mencari lokasi yang sesuai untuk meletakkan bongkah cendawan. Orang Melayu ada perumpamaan yang sangat baik untuk memahami keperluan cendawan. Bagaikan cendawan tumbuh selepas hujan. Cuba kita bayangkan keadaan selepas hujan. Sejuk, basah, cahaya yang redup, udara yang bergerak, dan udara yang segar. Inilah faktor yang perlu dipertimbangkan semasa memilih lokasi bongkah cendawan. Pertama, cendawan memerlukan kelembapan yang tinggi. Jadi, lokasi sekitar mungkin basah dan lembap. Kedua, cendawan memerlukan aliran udara yang baik. Cendawan pun perlu udara untuk bernafas. Kalau aliran udara tak baik, pertumbuhan akan terbantut dan hasil akan berkurang. Ketiga, suhu persekitaran sekitar 25 hingga 32 darjah Celsius. Di ladang kami, suhu pada waktu tengah hari adalah 36 darjah. Tetapi alhamdulillah, cendawan masih boleh hidup. Mungkin bongkah dan benih cendawan dari ladang kami telah mengadaptasi suhu persekitaran yang tinggi. Pun begitu, lebih sejuk suhu persekitaran maka lebih baiklah pengeluaran cendawan. Faktor keempat, lokasi yang terlindung dari pancaran direct cahaya matahari dan hujan. Jika terkena cahaya dan direct, cendawan akan cepat kering dan kuning. Kalau diletakkan di luar dan terkena cahaya matahari, bolehlah pasang netting hitam 70% untuk mengurangkan cahaya matahari. Kalau hasil cendawan terkena air yang berlebihan, nanti cendawan akan cepat rosak dan membusuk. Jadi, elakkan terkena air yang berlebihan. As summary, lokasi yang terbaik untuk meletakkan bongkah cendawan adalah di tempat yang agak gelap, lembap, sejuk dan mempunyai pengudaraan yang baik. Contoh lokasi yang sesuai untuk di rumah adalah seperti berhampiran dengan sisi dapur, posh dan beranda. Oleh kerana sifat cendawan yang menyerap bau, Elakkan meletak bongkah cendawan di kawasan yang berhampiran dengan tempat pembakaran sampah. Cendawan akan meresap bau asap. Jika kita makan, cendawan akan rasa dan berbau asap. Elakkan dari meletakkan bongkah cendawan berhampiran dengan sangkar binatang. Lokasi yang hampir dengan sangkar binatang bukan sahaja menyerap bau najis tetapi akan menjadi punca bongkah cendawan rosak disebabkan serangan hama dan serangga kelebihan tanam cendawan sendiri di rumah. Tanam cendawan sendiri di rumah sebenarnya mudah, murah dan seronok. Kita saya nak bagi tip. Kalau nak beli bongkah cendawan, saya cadangkan beli bongkah cendawan yang matang. Mungkin harganya lebih sedikit dari bongkah separuh matang. Tapi bila beli bongkah matang, tak perlu tunggu lama untuk mengeluarkan hasil. Bongkah yang belum matang juga lebih senang dijangkiti penyakit dan serangga perosak. Macam mana nak tahu bongkah matang? Ini adalah bongkah batang. Eh, belum, bukan. <laughs> Ini adalah bongkah matang. Bongkahnya berwarna putih keseluruhan daripada atas hingga ke bawah. Ini pula bongkah 50%. Nampak tak perbezaannya? Satu bongkah matang, satu bongkah separuh matang. Ini pula perbezaan antara bongkah matang dan bongkah 25% matang. Kami di Wise hanya membekalkan bongkah 90% matang dan 100% matang. Jika bongkah 90% matang pun bila sampai ke tangan tuan-tuan dia dah menjadi 100% matang. Jadi jangan risau, sampai ke tangan tuan-tuan bongkah dah matang. Insya-Allah. Anda mesti dah excited untuk tanam cendawan kan? Bongkah pun dah beli daripada Shopee Wise Cendawan. Betul tak? Belum beli? Oh, oh, oh. tak tahu macam mana nak beli bongkah daripada Wise Cendawan. Mula-mula pergi dekat Facebook Wise Cendawan. Cari Wise Cendawan Agrotech Enterprise. Cari Posting yang ada tulis macam ni. Wise Cendawan Agrotech Enterprise. Pembelian bongkar. Ada Shopee. Tuan-tuan tekan dekat link Shopee. Ok. Dia keluar Shopee. Ok. Ha, pastikan tuan-tuan beli dekat tempat ni eh. Jangan beli dekat tempat lain. Ah, ha, Ni nama dia. Bongkar Cendawan Tiram Kelabu. Ready stock. Kita Ok. Tuan-tuan boleh tengok ha, Ini contoh okay. ha, Bongkar cendawan Gambar dia okay. Ada ha, penerangan sikit 25% matang 50% ke 70% matang 90% matang 100% matang okay. Ada cara penjagaan Bongkar tiram kelabu Nanti ini tuan-tuan boleh print Atau boleh screenshot ha, Kalau tak faham Bolehlah refer-refer dekat sini okay. Ni ada jadual urus Macam mana nak urus cendawan Okay, hari Isnin buka siram, Selasa siram, Rabu siram, Khamis siram, Jumaat, Sabtu, Ahad Puan-puan boleh siram, tuan-tuan boleh siram dan juga masa ni cendawan dah mungkin keluar dah boleh petik. Okay, hari Isnin yang minggu satu lagi, minggu depannya okay, petik dan korek dan tutup. Ha ni tutuplah seminggu. Lepas tu minggu satu, minggu ketiga pula buka balik. Minggu keempat petik balik. Ha itulah Itulah cara tuan-tuan nak nak beli bongkah cendawan daripada Wise. Okey. Tuan-tuan tengok ni, ha, harga rendah terjamin. InsyaAllah ha, kita akan maintain selama yang mungkin harga yang serendah yang serendah mungkin. Okey, tuan-tuan belilah kuantiti. Kuantiti tuan-tuan nak beli berapa? Nak beli 15 boleh, nak beli 30 boleh, nak beli 50 boleh. Ha, maksimum ha, 50 lah sebab berat. Nanti kesian abang-abang JNT tu nak, nak angkat 50 kilo. Okey. ah ha, lepas tu tekan beli sekarang. Tekan beli sekarang. Okey. ah ha, lepas tu. ah ha, Okey. setuju. Ni lah lebih pula 62. Okey. Kita beli 50 je. Okey. Kita semak. Kita setuju dan. Boleh check out dan buat bayaran. Dah. Selesai. Abang Kuri pun dah hantar bongkah. Sekarang, nak buat macam mana? Lepas kita unboxing, cek kuantiti. Pastikan kuantiti yang diterima sama seperti yang diorder. Bagilah 5 star kat Shopee YS Comment lah yang murni-murni sikit. On serious note, cek bongkah. Tengok kalau-kalau ada yang bocor. Kalau ada yang bocor, small matter je. Boleh tampal dengan selotip kalau tak tampal, nanti cendawan tu akan tumbuh kat plastik yang bocor. Kalau jumpa yang gemek, tak apa, tak ada masalah, itu bukan rosak. Kami susun bongkah atas para besi selama 60 hari untuk matang. Bila dah bertindih, mungkinlah ada lekuk-lekuk sedikit. Macam mana nak jaga bongkah hingga keluar hasil? Senang ke nak jaga? InsyaAllah senang je. Dengan sedikit ilmu, semua orang boleh. Saya cadangkan bila dapat bongkah, rehatkan dulu selama beberapa hari. Selepas tiga hari, baru kita buka penutup bongkah tu. Sebelum kita pergi lebih jauh tentang penjagaan bongkah cendawan hingga mengeluarkan hasil, mari kita fahami sedikit mengenai kitaran hidup cendawan. Bagi cendawan matang, mycelium telah mendapat nutrien daripada habuk kayu. Cendawan akan seterusnya membiak dengan mengeluarkan spora. Spora ini pula tersimpan dalam buah cendawan. Kita pula nakkan buah cendawan tu. Jadi, kita perlu stimulate keadaan semula jadi persekitaran hidup asal cendawan untuk dia mengeluarkan hasil buah. Perubahan keadaan persekitaran memberi signal kepada cendawan, ini adalah masa yang sesuai untuk membiak. Kita beri air, udara dan dengan suhu persekitaran yang sesuai, cendawan akan berbuah. Cendawan perlu kelembapan yang tinggi untuk mengeluarkan hasil yang baik. Bila buka penutup bongkah, kita kena sembuh air 2-3 kali sehari. Kalau tak sempat spray 2 kali sehari, basahkan kain dan letak atas bongkah. Kalau kami di ladang, kami siram lantai simen 2-3 kali satu hari bergantung kepada cuaca persekitaran. Kalau panas, mungkin kami siram lebih. Kalau ada tempat yang sesuai, bolehlah siram juga kat lantai. Tapi kalau dalam rumah, janganlah siram. Habis basah nanti. Dari baby cendawan ni hingga matang akan ambil masa dalam 24 jam hingga 48 jam. Jadi, teruskan siram minimum 2 kali sehari ya. Okey, tadi tuan-tuan nampak baby cendawan ini selepas 24 jam, dia dah berkembang menjadi lebih banyak gugusan cendawan. Kita boleh tunggu satu hari lagi sampai cendawan ini matang. Sebenarnya, kita dah boleh petik pada bila-bila masa selepas cendawan mengeluarkan hasil. Chef hotel 5 star selalunya menggunakan baby cendawan sebab lebih presentable dan lembut. Atau atau boleh juga tunggu hingga buah cendawan tu matang. Oh, banyak. Sih. Kenapa nak tunggu sampai matang? Sebab buah cendawan yang matang lebih besar dan lebih berat. Dapatlah banyak sikit hasilnya kan? Macam mana nak tahu cendawan tu dah matang dan dah ready untuk dipetik? Bila hujung kelopak cendawan tu dah mendata, itu tandanya dah matang. Ya, dah matang walaupun masih saiz kecil. Bolehlah dipetik. Kalau tuan-tuan nak belajar, nak tengok apa jadi kalau tak petik pada masa ni, cendawan akan mengucup ke atas. Dan bila-bila masa, ia akan mengeluarkan spora. Kalau dah terlebih matang pun, masih boleh dimakan. Jangan dibuang ya. Sebaiknya, petik cendawan tu semasa matang supaya tak keluar spora. Saya nak bagi tip kalau nak beli bongkah cendawan, saya cadangkan beli bongkah cendawan yang matang. Mungkin harganya lebih sedikit dari bongkah separuh matang. Tapi bila beli bongkah Sekarang saya nak buat demo cara petik cendawan. Okey, sebelum tu Ha nah, ni cendawan kita. Cendawan ni dah agak kering. Kalau kita tengok Ha, warna dia dah kuning warna dia dah kuning dia dah dah kering okey so kalau saya pusingkan okey nampak dia dah kuning dah kering okey jadi ini cendawan ni untuk pembelajaran kita kena kita tengok dia tak cukup air jadi dia mengering tak bermaksud dia tak boleh makan cuma dia kering saja Okey, bunga ni, bunga ni pun dah matang, dah terlebih matang. Macam saya cakap sebelum ni, kalau macam mana nak tahu bungkah matang adalah bila kelopak hujung kelopak bung, kelopak daun ni dah menegak ke atas berbentuk V. Macam ni. Yang ni lagi kita nampak dia curl up. Okey, yang ni. Anda kalau nampak ha, dia curl up. Okey, sama juga yang bawah ni pun ha, dia curl up. Yang ni dah terle dah lebih waktu matang dia. Yang ini dia uh, elok lagi tapi dalam keadaan kering. Okey, sebab uh, kita tak cukup bagi air. Okey, bila tak tak cukup air, dia akan kering, dia akan berbentuk wavy. Okey, cara petik dia peti adalah, adalah satu kita pegang dekat kawasan tengkuk dia. jangan pegang kat sini sebab kita nak dekat kawasan tengkuk ni dia ada akar dia uh, bersambung dengan Okey, Jangan pegang kat sini, jangan pegang pada uh, batang dia dulu, pegang pada tengkuk bongkah ni dulu sebab daripada tengkuk bongkah dengan uh, akar cendawan ni dia ber bercantum. Jadi kita nak dia keluar dulu. Okey, apa yang kita buat adalah kita buat macam ni. Jadi tuan-tuan boleh dengar bunyi prap. Ha. Okey, so, kita tarik okey. Okey, tertinggal akar-akar sikit saja. Dia bersih kalau dia dia tak ada warna coklat, maknanya cendawan ni bersih. Dan dalam ni pun bersih. Tak ada akar yang tertinggal. Okey. Saya pegang saya tetap pegang pada dia punya tengkuk. Ha, yang warna hitam ni eh. Okey. Bila dengar kita ke atas kita buat satu satu pergerakan ke atas. Okey, dia patah dekat akar dekat bahagian bawah dah patah. Okey, saya buat pergerakan ke bawah pula. Okey, jadi saya tarik je. Okey. ah, okey, yang ini sebahagian daripada akar dia tertinggal di dalam. Okey, yang ini kita kena korek supaya uh, dia tak membusuk kat dalam. Jadi apa yang kita akan buat, Okay, ini sudu ini sudu khas saya. Saya memang buat buat sendiri. Aa, sebab saya dah banyak dah lama buat cendawan ni. Aa, saya dah bengkok kan. Dia memang sudu khas. Okay, ini memang rumah saya magah ni. <laughs> sudu ni kita kita celup dengan air larutan detol. 2-3 titik detol dalam satu satu cawan. Okay, supaya untuk membasmi kuman. Okay, apa yang kita akan buat adalah. Okay, saya akan demo eh. Apa yang kita akan buat, kita akan korek akar cendawan ni keluar. Cara dia adalah kita keluarkan kita keluarkan macam ni je. Ha, ni sebab saya tak nampak saya tengok kena tengok monitor ha. Baru nampak. Okey. Okey, saya saya kena tengok sikit. Okey, apa yang kita akan buat adalah kita akan buang bahagian-bahagian akar dia yang putih tu. Sehingga kan kita nampak habuk kayu balik. Warna habuk kayu. Okey, habuk kayu. Tadi ada warna putih, Ini dah habuk kayu. Kita cuba sekali lagi. Okey, pergerakan ke bawah. Kita tarik plastik tadi. Tarik. Ini ada habuk kayu juga yang terkeluar. Okey, habuk kayu ni. Ni habuk kayu. Okey, yang ini yang kita nak dia keluar sekali dengan cendawan ni sebab kita nak akar ni kita kita tak nak dia tertinggal kat dalam. Jadi apa yang kita akan buat bila ada cendawan macam ni? kita akan buang bahagian yang ada habuk kayu. Nampak ni ada habuk kayu ni. Ni habuk kayu. Okey, kita akan buang bahagian ni. Okey. Supaya ni dia, memang tak guna gunalah. Ha, ini kita nak simpan pun kita kena kena bersihkan. Okey. Terpulang nak pakai gunting boleh, nak pakai pisau pun boleh. Okey, jadi bila habuk kayu ni dah terkeluar daripada uh, bersama-sama dengan cendawan jadi saya yakin 80% yakin Bahawa yang dalam Bongkah cendawan kita ni Dah bersih okay. Tak bersih juga okay, tuan, tuan nampak ada, ada satu yang goyang, goyang dalam tu okay, Yang ini kita kena keluarkan juga okay, Apa yang saya buat adalah Saya keluarkan saja okay, Dah keluar okay, Dah tak ada yang goyang-goyang dah Dah bersih okay. Dalam ni dah ada habuk kayu je Kalau tuan-tuan tengok ada habuk kayu saja Dia dah tak ada akar dia Okey, apa yang kita akan buat lepas ni adalah bongkah ni kita tutup dengan penutup penuh. Jangan guna penutup yang ada lubang-lubang, guna penutup penuh. Ni ada dua jenis penutup. Satu penutup penutup yang ada lubang-lubang macam ni. Okey, ni. Okey, satu penutup penutup yang kita panggil penutup penuh. Kalau tuan-tuan nak nak rehatkan bongkah, gunakan penutup yang ini. Jangan gunakan penutup yang ni eh. Ini bukan penutup rehat. Ini hanya kita gunakan semasa kita nak eram. So kita gunakan penutup ni hanya untuk kita eram. Supaya mempercepatkan proses matang. Kalau kita gunakan penutup ni, okey, bongkah tak rehat. Bongkah masih ada oksigen dan bongkah masih boleh mengeluarkan cendawan. Cendawan ni kering, kalau kita nak masak, kita rendamkan dia dulu. Mungkin dalam 2-3 minit atau 5 minit atau lebih lama pun tak apa. Supaya dia kembang balik dan dia menyerap air. Lepas tu kita pun boleh masak. Okay. Cendawan ni 90% daripada uh, floating body dia atau buah dia adalah terdiri daripada air. Jadi kita masukkan air dia balik, dia akan seperti sedia kala balik. InsyaAllah. Macam saya bagi tahu awal-awal, kita tak perlukan apa-apa peralatan untuk cendawan yang peralatan yang pertama yang kita pakai sebelum ni adalah kita menggunakan uh, botol spray air. Kedua adalah kita menggunakan ah uh, seumpama sudu macam tadi saya gunakan sudu. Kalau tuan-tuan tak ada sudu yang direka khas macam ni, tuan-tuan boleh pakai belakang sudu ni. Boleh korek menggunakan belakang sudu. Perkara yang paling penting dalam cendawan ni adalah cendawan sangat sukakan kepada kebersihan. Jadi tuan-tuan jaga kebersihan tangan sebelum tuan-tuan pegang cendawan. Pastikan jangan masukkan tangan korek dengan tangan. Okey, sebab tangan kita banyak kotoran. Bila kotoran daripada tangan kita ada kotoran, kita masukkan bongkah, kita transfer kotoran daripada tangan kita ke dalam bongkah. Jadi nanti bongkah akan rosak, bongkah akan ada penyakit. Jadi kita tak nak penyakit-penyakit bawaan daripada tangan kita masuk ke dalam bongkah. Okey, kalau ada soalan boleh type dalam chat, nanti kita akan jawab satu persatu sebanyak yang mungkin yang mana yang saya tahu. InsyaAllah. Okay. Ha, uh, itu saja kot. Hmm. Okay, Assalamualaikum. Uh, tadi saya nampak ada Cik Saiful eh? Suhaiful Suhaiful Faizal Ok, cara nak nak siram Ok, kita gunakan uh, Spray Dia tak kisah spray apa Tapi guna spray air je Ok, contohnya macam saya ni Saya spray ha. ha. Saya ada cendawan dekat sini tepi ni Tapi kamera <laughs> Okay, contohnya macam ni katalah ada tuan ada spray ada uh, ada bongkar tuan spray je ha, macam tu je ha, 2-3 kali satu hari ha, ataupun spray jauh daripada bongkah pun tak apa okay. hmm. saya nampak Puan Noh Hidayah ok uh, kita punya nama Shopee uh, Puan Tai Wais Cendawan uh, nanti nak nampak kita ataupun Puan boleh pergi ke Facebook kita uh, cari dekat nama uh, ada link yang untuk kita akan ke Shopee salam tuan, saya pernah beli bongkar daripada wise namun saya dah buka, tak keluar-keluar uh, saya ada buat silap ke, Okey macam ni um, macam saya cakap tadi uh, cendawan ni memerlukan air yang banyak jadi, tuan-tuan kalau ada beli bongkah cendawan, pastikan tuan-tuan siram 2-3 kali satu hari supaya dia akan cepat tumbuh. Okey, contoh. Okey, tuan-tuan tengok. Okey, bila bongkah cendawan ni, dia punya depan tu ada kabus. Ada kapas. Seperti kapas. Okey. Ini ada tanda dia nak mengeluarkan buah. Jadi tuan-tuan kena spray yang ni. Kalau tak spray, dia akan keras. Dia akan mati. Yang depan ni je lah yang mati. Tuan-tuan ah, kalau dia kering, ah, ambil sudu tu. Keluarkan yang keras tu. Lepas tu tutup balik. Rehatkan tujuh hari. Ah, lepas tujuh hari tutup. Buka balik tuan-tuan akan dapat kapas yang lembut ni badi. Ha, kalau dapat kapas yang lembut ni balik, insyaAllah dia boleh tumbuh. Okey, perkara yang kedua selalunya uh, berkaitan dengan suhu. Tapi suhu macam kita cakap tadi, kalau ladang kita aa, 36 darjah Celsius pun masih boleh hidup. InsyaAllah. Okey. Dari cari duit bukan ke tak boleh spray direct kepada jawab? Okey. Kalau pakai spray halus boleh. Okey, tapi jauh. Jangan dekat-dekat. Ha, sebab cendawan ni kalau kena air dia akan kuning. contoh. Ha, Yang ini ha, sebab saya buat demo <tuh> dah beberapa kali kena kena air direct dia mungkin kuning sikit dan dia agak tua atau dah terlebih matang. Ha, tu tuan-tuan nampak dia curled up. Okay. Ha, jadi kalau biasanya tak ada masalah kalau kita spray direct pun boleh. Ha, tapi jangan spray air yang macam daripada pili. Ha, yang itu memang rosak. Okay, kalau spray halus macam yang saya begini Saya ini memang sangat halus. Dia ada pressurize sikit. Ha, dia spray direct pun tak apa. Okay. Soalan yang seterusnya. Uh, b a s cam z s satu bongkah boleh tumbuh tuai berapa kali atau berapa lama okey tuan-tuan perlu faham satu cycle daripada tak tumbuh macam ni ha macam ni ke satu macam ni complete uh, lebih kurang 14 hari okey jadi dan termasuk rehat okey jadi kita boleh sekurang-kurangnya boleh tuai uh, 6 kali Okey, sekejap eh boleh tuai 6 kali 6 kali ni satu cycle 2 minggu rehat 7 hari pengeluaran buah 7 hari rehat lagi 7 hari pengeluaran buah 7 hari macam tu cycle dia 2 minggu dapat 1 2 minggu dapat 1 maknanya dia ada 6 cycle lebih kurang 3 bulan Okay. Okay, macam Tuan Zulkifli Rashid. Satu bongkar boleh harvest berapa kali harvest. Okay, macam saya cakap tadi, minimum yang selalu kita buat di ladang adalah 6 kali. Tapi kadang-kadang kita boleh buat 8 kali. Tapi kena jaga, jangan kena penyakit. Kalau kena penyakit, dia mungkin akan cepat rosak. Daripada 6 kali, mungkin 2 kali je, mungkin 3 kali. Okey, satu lagi perkara yang menyebabkan bongkah ni kita panggil mati, dia kering kat depan. Okey. Macam saya cakap tadi, bila ada uh, kapas yang mycelium depan tu dah keras, tapi kita tak korek dia, uh, dia tak keluar sebab kat depan tu dah terlalu keras. Okey, jadi tuan-tuan korek dan uh, siram air balik. Puan Mazni Jadil Cara mengekalkan kesegaran cendawan selepas peti. Okey, apa yang kita buat selalunya Kita akan bersihkan cendawan tu daripada akar-akar Okey, lepas tu kita potong akar, kita boleh simpan Kalau kita simpan pada suhu kosong hingga lima darjah Dia akan tahan selama seminggu, segar Kalau kita, ha, tu simpanan plastik eh Okey, Lepas pada seminggu, grade dia akan berturun. Dia akan lembik, dia akan kuning. Yang ha, itu mengurangkan grade dia lah. Ha. Okey, maknanya kosong hingga 5 darjah dalam chiller. Maknanya peti ais bawah. Eh, Tempat letak sayur biasa tu. Letak dalam plastik seminggu. InsyaAllah. Tuan Farid Rizwan. Salam tuan. Bagaimana nak cara bongkah yang terkena kulit hijau? dan dimasuki ulat bari-bari. Okey. Hijau tu kita nak tahu kat mana. Sama ada dekat atas contoh hijau dekat atas. Lepas kita petik, ha contoh saya bagi contoh. Contoh, kalau kita petik, dia hijau dia dekat kawasan atas. Okey, itu maksudnya masa kita handle uh, petik dan korek akar tu, kita tak bersih. Itu sebab hijau tu akan datang mungkin kekotoran dari dari tangan kita atau peralatan ni. Okey. Untuk next, jaga peralatan jangan masuk tangan dalam bongkah. Okey, cara nak merawat dia kalau di atas tuan buka. Katalah hijau ni ada kat tepi ni. Okey, kata hijau ada kat tepi, tuan buka. Tuan buka plastik dia. Dan dalam keadaan macam ni. Tuan korek yang mana yang hijau. Lepas tu ambil tisu Lap dekat yang mana hijau Kalau ada detol Ada klorok sikit Okey boleh cuci dekat kawasan plastik Yang mana yang hijau tu Okey supaya Kenapa kita tonggeng kan Supaya hijau tu tak masuk lagi ke dalam Kalau kita buat macam ni Kita bersihkan Mungkin hijau tu akan masuk dalam Tapi tuan buat macam ni Ujung ni Tuan dah korek-korek Ada hijau Ambil tisu Lap Dan tutup balik Okey. Uh, dimasuki ulat bari-bari. Bari-bari ni sebab dia makanan dia. Cendawan ni makanan dia. Apa yang kami buat selalunya, kami buat stiker kuning. Kami tampas stiker kuning dekat dengan kita punya tempat letak cendawan. Okay, stiker ni dia tak boleh halau. Tapi dia boleh bila bari-bari tu datang, melekat. Okay. Uh, ini macam uh, kita panggil stiker lalat lah. Ha, sama Ataupun perkara yang kedua Kita gunakan uh, Cuka kayu okay? Kita spray dengan cuka kayu Cuka kayu ni pun bukan untuk Mematikan Bari-bari Tapi ada bau cuka ni uh, Serangga Bari-bari Kurang akan Kurang suka datang Okay Kalau saya tak dapat Tak dapat jawab soalan Tuan-tuan Tuan-tuan tanya balik eh ha, Saya cuba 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 ya kan jawab ok suhai full penyakit yang selalu menyerang cendawan cara cegahan macam mana ok selalunya masalah bagi orang cendap penanam cendawan ni adalah masalah kulat hijau ok kulat hijau selalunya akan datang daripada daripada tangan kita atau binatang serangga perosak yang masuk keluar masuk keluar. Okey, perkara yang pertama kita kena buat adalah jaga kebersihan tempat kita supaya uh, serangga tak datang. Okey. Uh, saya rasa itu je. Dia sebenarnya kebanyakan cara nak pencegahan dia kebersihan. Kedua macam tadi stiker kuning, ketiga sembuh cuka kayu. Zulkifli Rashid Rumah cendawan ni nak buat tutup habis kah Dan adakah haiwan perasak kah daripada luar Ok uh, Apa yang kita buat kat ladang Kita ada rumah cendawan Ada bubong Ada tiang uh, Tepi dia kita letak netting je Macam netting orang buat Ok 70% So maknanya uh, binatang memang boleh keluar masuk Ha, serangga perosak memang boleh keluar masuk. Ha, jadi sebab kalau kita nak buat rumah itu tutup pun boleh. Cuma kita akan... <coughs> kita memerlukan exhaust fan untuk pengaliran udara. Sebab uh, selain daripada air, cendawan ini memerlukan udara yang bergerak untuk uh, oksigen. Ok, uh, maknanya kalau kata kita buat secara tutup-tutup, uh, kita punya elektrik ada lebih sikit, uh, tapi haiwan perosak, serangga perosak ni akan kurang. Okay, soalan yang seterusnya, Muwaiman Farhan. Assalamualaikum tuan, waalaikumsalam. Berapakah suhu untuk mengukus bongkah dan berapa lama masa yang diambil untuk mengukus? Ah, ni soalan advance ni. Ini bukan soalan untuk penanam cendawan di rumah. Tapi tak apa saya jawab. Okey. Uh, suhu untuk mengukus bongkah uh, adalah 100 darjah Celsius yang kami buatlah. 100 darjah Celsius dan kita akan kekalkan suhu 100 darjah tu selama 8 jam. Maknanya kita 8 dapat 100 darjah Celsius, kita akan tambah 8 jam lagi. Okey. Seterusnya, Hazwan. Adakah lagi besar saiz cendawan? Lagi banyak cycle pengeluaran hasil jurnal. Okey. Um, dia bergantung kepada uh, production kita. Macam kami, production kami, kami ada mesin Bongkah kita lebih kurang 800 ke 900 Rendah lagi boleh okay. Itu adalah sebab kita production kita Kalau tuan-tuan buat sendiri Manual Menggunakan plastik yang lebih besar Boleh kita tambah Cuma Kenapa kita buat 800 Tak buat sekilo atau dua kilo atau tiga kilo boleh okey contoh kalau ada bongkah ni bongkah ni bermasalah ada serangan kulat okay. kita cuma rosak satu bongkah yang berat dia 800 gram kalau kita ada 3 kilo seumpama so saya ada 3 bongkah ni yang rosak jadi uh, saya budak-budak baru belajar <tères> saya gunakan bongkah yang kecil-kecil uh, kalau tuan-tuan nak bawa bongkah yang besar boleh tak ada masalah Okey. Wan Hadiza Mahidin. Biasanya berapa lama jangka hayat bongkah jika kita gunakan selepas tarikh tamat tempoh? Uh, ia masih keluar. Ke? Okey. Cendawan ni akan keluar minimum 6 kali. Okey. Kalau mananya 6 kali tu 3 bulan. Kalau dah lepas dah lebih 3 bulan tu dan lebih 6 kali tuayan cendawan ni akan keluar kecil dan sikit ok yang ini ada um, 10 jambak ok lepas dia dah 6 kali atau 8 kali dia mungkin akan keluar satu je besar satu ni je jadi itu mungkin tak ekonomi kepada ladang tapi kalau kat rumah tuan puan boleh Sampai habislah, sampai dia tak keluar lagi lah, sampai dia tak nak keluar lagi lah. Okay. Oh, saya lupa nak tunjuk tadi. Okey, lepas daripada habis 3 bulan tu, pon jangan terus buang, masukkan dekat pasu bunga, dia boleh jadi baja Okey, okey, cari duit boleh ke rendam bongkar boleh ke rendam dalam besin bersih air Okey, kalau tuan-tuan tengok dekat youtube overseas memang dia akan menggunakan rendaman teknik rendaman Okey, kena faham itu adalah spesies um, cendawan yang berbeza boleh juga kalau nak cuba ha, tapi saya tak recommend ha, sebab cendawan tiram ni dia suka air tapi dia tak suka dia tak boleh terlampau banyak air bongkah kita ni masa kita buat production kita timbang berapa air contohnya dalam habuk dalam bongkah ni ada habuk kayu ada dedak ada kapur lepas tu kita timbang air terlampau banyak air bongkah yang besar ni sepatutnya sepatutnya 800 gram boleh jadi sekilo atau kalau kita kurang air bongkah macam ni 800 gram akan jadi 500 gram tapi dia penuh sebab dia ringan tak ada air. Okey. Jadi kita kita boleh kita tengoklah kalau air tak air tu tak cukup kita tembak daripada mulut muka tu je. Hmm. Macam ni. Kalau tuan puan rasa kering, ha, sembuh je macam dalam ni. Ha, sembuh je. Ha, macam ni. Ha. Ha, yang ini tak apa sikit tak apa. Tapi jangan jangan ambil air pilih letak dalam ni. Ah, tu rosak pun kah okay, tu saya tak recommend ok ok jitsu iphone air yang air yang pipe je ke ok air sungai boleh ah, cuma air sungai air bawah tanah ni kita tak tahu dia punya metal content bacteria content dia ah, cuma boleh pakai boleh pakai tak ada halangan daripada situ Muhammad Hisham Assalamualaikum tuan Untuk bongkah cendawan Mudah tak untuk serangga datang Adakah akan ganggu hasil Okey. Binatang yang selalu datang kepada cendawan Contohnya bari-bari Yang ni dia akan datang Ataupun kita panggil lalat buah Dia akan datang Dia akan suka duduk Dekat bahagian batang cendawan dia akan buat korek dia akan korek batang cendawan tu dia akan letak telur dia ke atau dia makan ha, yang itu akan mengganggu kita memang akan mengganggu hasil, hasil. binatang lain hmm, kalau lipas dia akan gigit sikit ha, kalau yang lain-lain monyet <tuh> tu bukan serangga lah kan Okay, Encik Riti Berapa lama bongkah boleh direhatkan? Okey, saya suggest 7 hari, maksimum 14 hari. Lebih pada 14 hari, kita takut dia memang tak akan keluar macam ni. Tapi dia akan keluar di tepi-tepi apa penutup bongkah ni. Okey, dia akan keluar. Dia akan mencari jalan je untuk keluar so saya recommend paling lama 2 minggu kalau terlajak juga 3 minggu lah ha, tapi tak lebih daripada tu Suhaiful Farizal boleh visit ke ladang tuan boleh insyaAllah ha, nanti uh, reach out <laughs> insyaAllah Allah. Ha, selalunya kita kita akan buat training juga tapi PKP dah lepas banjir Ladang kami kena banjir, kita tangguhkan training secara bersemuka daripada bulan 1 kepada bulan 3. Insya-Allah. Cik Amsa, kalau pokok saya diserang hama, bagaimana cara untuk mencegahnya? Okey. Hama ni kita tak nampak. Hama ni sangat halus. dia sangat ditakut sangat ditakuti oleh penanam cendawan komersial. Okey, sebab hama ni bila dia masuk dalam rumah cendawan, dia akan merosakkan banyak bongkah. Okey. Permulaan dulu sebelum saya take over ladang wise di pantai di Seremban, kita ada masalah hama. Tapi bila kita jaga kebersihan, jaga SOP kebersihan, Alhamdulillah lah hama tu kita boleh kontrol. Tapi nak cara mencegahnya kita bersihkan rumah cendawan supaya মানে satu season ke satu season satu season ke satu season tak ada apa kita akan bersihkan rumah cendawan tu satu season ke satu season supaya serangga yang ada dalam rumah cendawan pada season yang setu, sebelumnya tak dibawa kepada season sekarang. Lepas tu apa yang kita buat kita cuci rumah cendawan kita dengan klorol, dengan detol, dengan cuka kayu. Nah, itu boleh mengurangkan uh, kehadiran hama dekat kita punya ladang. nak cegah hmm, agak susah-susah. Okey, kedua kita tak campur uh, bongkah cendawan. Contohnya bongkah cendawan daripada spesies yang lebih prone kepada hama, contoh Okay, kita tak kita tak campur uh, cendawan cendawan kritis tu. Cik Haili Pang, kalau sudah tuayan pertama hasil tu tak lepas tu tak keluar hasil. Adakah bungkah sudah rosak? Bungkah yang lain sudah uh, yang lain keluar hasil? Makna suhu sekitar okey. Okey, perkara yang kita kena pastikan adalah kadang-kadang kita kena tahu tumbuhan ni, dia kita tak boleh paksa dia dia bukan macam production uh, kilang uh, mungkin kawan-kawan dia dah keluarkan hasil tapi dia belum keluarkan hasil tapi saya yakin uh, dia akan keluarkan hasil juga, cuma mungkin lambat apa yang uh, Cik Haily boleh buat adalah um, tetap buka dan tutup sembuh air Uh, InsyaAllah dia akan dalam masa, saya rasa masa je itu Sebab kadang-kadang walaupun kita cakap dia bongkah tu matang Tapi kadang-kadang tumbuhan haiwan ni dia ada dia punya hmm, dia punya cara tersendiri untuk uh, hidup Jadi kita kita boleh stimulate uh, contohnya air, suhu Tapi kita tak boleh kita tak boleh decide sama ada dia nak keluar ke tak Macam kami di ladang, contoh kami ada produk, kami ada demand 100-200 kilo satu hari tapi kita buka minggu lepas uh, sebanyak X bongkar. Katalah 2,000 bongkar, 3,000 bongkar. Tapi minggu lepas boleh dapat dengan 3,000 bongkar boleh dapat 1,000, uh, 100 kilo. Tapi minggu ni kita buka jumlah yang sama, hasil dia mungkin berkurang. Atau hasil dia mungkin berlebih. Jadi yang itu saya tak berani nak komen sebab yang itu bukan di luar bidang kuasa. Itu kita kena kena berserah je lah, kena doa jugalah. Eh? Yeah. Okay. Uh, Cik Nazatul Nazatul Lusna Muhammad Fozi Assalamualaikum tuan Soalan satu Contoh lepas saya dah tuai boleh ke saya tutup bongkar guna tisu Atau ia tetap perlu guna penutup hitam tu juga Okey uh, tadi saya ada bagi tahu ini sebenarnya saya punya kita punya prinsipal. Okey, cendawan kalau kami kami akan tutup penuh. Okey, sebab apa uh, kita nak cendawan ni bertukar daripada mode uh, reproduction reproduction ni maknanya dia nak keluarkan spora kepada vegetatif cendawan ni ada dua dua stage satu vegetatif satu reproduction sekarang ni kalau macam ni kita nak dia keluar dia nak keluarkan spora dia nak membiak kita panggil dia reproduktif dia punya cara uh, mekanisme mak makan dia berbeza dia memerlukan oksigen dia memerlukan kelembapan maknanya memerlukan air okey kita nak paksa dia stres bongkah cendawan ni my, mycelium dalam ni cendawan ni stres dengan kita mengubah di pengeliling persekitaran hidup contoh uh, cik Nazar, saya Cik Nazar eh cik naza uh, cuba cuba kita um, kita imagine ni satu pokok dekat dekat hutan pokok tu jatuh dalam beberapa, beberapa lama pokok ni mereput dan ada spora cendawan hidup dalam ni. Okey. Dia spora yang hidup dalam uh, kayu yang dah mati, dia tak memerlukan udara, dia tak memerlukan uh, air. Tetapi bila ada indikator bahawa hujan akan turun ataupun makanan sudah habis, dia akan mem, dia akan membiak untuk survival. Okay. Kita nak dia cendawan ni dalam bongkar ni fikir benda yang sama Atau kita paksa dia untuk a uh, stimulate dia untuk benda yang sama. Kita nak kita tahu makanan yang ada dalam bongkah cendawan ni masih ada. Okey, lepas dia reproduction, dia dah class four, dia dah tak ada apa benda nak buat. Jadi kita bagi dia stress balik. Dia masih hidup dalam dalam bongkah cendawan ni, kita nak dia stress balik dia supaya dia menggunakan makanan yang ada. Okey, dia selalunya dia boleh dia boleh regenerate makanan dia atau dia boleh keluar balik fruiting dalam masa 7 ke tujuh hari, minimum tujuh hari. Okay, bila kita bagi dia kita tutup dengan penutup penuh, kita tak bagi dia oksigen. Kita tak bagi dia air. Jadi dia akan stres. Jadi bila dia stres, dia akan makan balik. Bila dia keluar, macam kita lah. Dulu PKP kan, stres tak dapat tak dapat jalan kan. Cuba bila kita keluar, dapat berjalan, kita berjalan. Yang itu adalah teknik yang kita gunakan untuk stimulate uh, cendawan ni keluar. Kalau kalau cik Nazar tutup dengan tisu boleh juga tapi dia akan keluar pada bila-bila masa yang dia nak kita guna penutup penuh ni kita tahu Okey, minggu ni kita tutup kita nak pergi mana ke nak buat apa kita biar tak perlu tak perlu layan dia apa-apa selepas tujuh hari kita tahu Okey, katalah hari ni hari Sabtu hari Kamis hari Jumaat minggu depan akan keluar hasil jadi uh, puan boleh tahu hasil puan nak dapat pada apa uh, cik, Cik Nazar boleh tahu hasil boleh dapat hari apa dan kita boleh kita hanya siram pada hari-hari yang tertentu sahaja. Okey. Itu cadangan saya. Itu perkara yang kita buat. Okey, tisu. Saya tak suka juga pakai tisu dulu kita pakai tisu untuk ram. Tapi saya tak berapa suka pakai tisu untuk production sebab uh, kalau tisu ni basah uh, dia boleh menyebabkan ada bakteria juga ke depan. Lagi satu tisu ni mahal sebenarnya. Patut <tukan> kerja dia remeh kalau kalau buat kat rumah boleh lah kalau buat kat dekat dekat ladang ambil masa yang terlampau lama okey cik en, cik ripti bolehkah saya buka plastik bongkar untuk dapatkan hasil yang banyak okey boleh contoh tak nak pakai penutup bongkar ni Okay, tak nak pakai, nak buka sepenuhnya, nak biar ataupun nak toreh kat tep tepi. Ini banyak. Okey, boleh. Ha, dihasil dia akan keluar lebih banyak uh, tapi jangka hayat dia akan pendek dan sebab satu sebab dia dah menggunakan uh, makanan dia dengan sem semaksimum yang mungkin, kedua dia ada potensi untuk jangkitan lebih banyak sebab lebih banyak ruang uh, serangga boleh masuk dan contamination boleh masuk ok Cik Nazatul lagi buat kalau pertama kali untuk pengeluaran hasil bentuk cendawan tak normal macam biasa apa pun jenis boleh terangkan. Okey. Okey. Ini adalah cendawan uh, bongkah yang 90%. Okey. Kalau puan tengok a uh, selah kami punya bongkah dia tak ada biji-biji kat depan. B dia maknanya Uh, kita ada letakkan biji macam jagung, uh, gandum sebagai medium untuk kita cambahkan spora ni. Okey, kadang-kadang dia ada dekat depan, selalunya dia ada dekat depan, tapi kami tak letak dia dekat depan. Um dan bongkah apa benih tu dia letak dekat atas. Okey, puan bayangkan benih ni dah 60 hari dekat depan. Dia dah keras, dia dah tua. Kita panggil benih tu dah tua. Kita suspek bila benih tu dah tua Dia akan mengeluarkan cendawan yang agak Kerepot, kadang-kadang kering Kadang-kadang bentuk dia Selalunya bentuknya tak cantik lah Boleh makan, cuma tak cantik Cara yang kami gunakan adalah Kita buang dulu Yang pertama sebelum kita nak Kita nak keluarkan production Dia ada biji jagung, biji gandum Atau sekoi, ataupun apa-apalah Keluarkan dulu jadikan dia uh, habuk kayu macam ni balik bare balik macam kita tengok dalam apa dalam uh, ni nampak dia habuk kayu tutup selama tujuh hari lepas tujuh hari dia akan berkapas balik dan production tu insyaallah insya Allah dia akan apa uh, hasil pengeluaran pertama tu akan lebih baik okey soalan yang seterusnya uh, ni tadi uh, apa nazatul Jik nazatul Encik Priti, saya nak tanya kenapa bongkah saya tiba-tiba jadi hitam mohon penjelasan please yes. soalan susah ni uh, hitam ni hitam, kalau dia dah putih bongkah ni dah putih macam ni dia ada warna lain, contohnya macam ni uh, tuan-tuan, puan-puan kena faham, kita simpan bongkah ni 60 hari, maknanya daripada kita letak benih sampai dia putih sampai ke bawah ni, dia 60 hari aa... Uh, Maksudnya kalau dia dah jadi putih macam ni, dia tak ada masalah daripada segi production. Kalau ada masalah daripada segi production, kita takkan jual kepada tuan-tuan. Okay, kenapa ada hitam? Uh, selalunya disebabkan oleh bakteria yang datang selepas tu. Contohnya bongkah ni dah tak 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 kuat, dia dah lemah ataupun uh, ada serangan tu lebih kuat daripada uh, cendawan yang ada dalam ni dia tak boleh lawan. Selalunya kalau kecil-kecil dia boleh lawan. Tapi kalau terlampau besar, terlampau banyak, dia dah lemah ataupun sebab bongkah tu contoh dah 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 nak expire dah. 6 kali keluar, bongkah tu akan lemah sebab makanan dah tak ada. cendawan ni dah tak kuat. Jadi lepas 6 kali, lepas 8 kali dia akan mungkin dia akan tukar warna balik kepada warna warna coklat atau warna hitam disebabkan oleh jangkitan. Selalunya untuk bongkah yang baru ni jarang ada warna hitam. Kecuali terlampau baru baru kita letak benih yang itu benih lemah kalau Cik Riti beli putih jadi hitam ha, tu saya rasa tu masalah dia masalah dekat tempat ha, Cik Riti, kena tengok sama ada ada, ada isu kebersihan tak Okey, soalan yang seterusnya Suhaifol. Cendawan yang paling disuka oleh customer dah ber dah berapa jenis yang ada di Malaysia. Okey. Cendawan semua cendawan edible kita panggil edible mushroom atau cendawan yang boleh dimakan ni banyak kat Malaysia. Uh, yang popular cendawan tiram, ada variety putih, ada variety kelabu. Uh, cendawan kuku atau kita panggil cendawan sisi. Lepas tu cendawan telinga kera. Itu uh, antara yang uh, biasa ditanam di Malaysia tanpa memerlukan uh, suhu ataupun macam bilik nak kena aircon kalau tuan-tuan uh, biasa makan hmm, dekat kedai-kedai uh, steamboat dia ada cendawan inoki dia ada cendawan uh, shiitake dia ada cendawan uh, volvarella, volvarella pun boleh tanpa memerlukan uh, suhu Okay, kita kena faham kenapa kita nak tanam dekat Malaysia dan sebab apa sebab bila kita menggunakan indoor kita pakai aircon untuk uh, tanam cendawan, kos dia akan tinggi. Contohnya macam inoki. Uh, dia suhu untuk dia keluarkan uh, buah dia adalah 16 darjah Celsius. Tapi sebelum dia keluar, kita kena kejutkan dia, kena kena bagi dia stres sejuk sehingga 5-6 darjah Celsius. Sebab inoki ni digelar uh, winter mushroom. Dia nak sejuk. Okey, yang lain Shita, uh, shiitake memerlukan suhu yang agak rendah Tapi masih boleh buat di Malaysia Dulu banyak uh, dibuat dekat Sabah Dekat kawasan Gunung Kinabalu tu Dia ada buat juga okay, Button mushroom pun uh, biasa Ini adalah cendawan yang paling uh, Kita boleh katakan paling Paling disukai oleh International punya market lah Bukan setakat di Malaysia Kalau kat Malaysia saya rasa Tiram uh, Kuko Yang lain tu kurang ada lah ada market sebenarnya tapi satu tak ada ramai yang menjual dan uh, orang pun tak tak pandai dengan makan cendawan ni kecuali betul-betul orang ni faham biasa makan dan dicari cendawan tu. Okey cik Rikti. boleh tak kalau saya letak kain basah atau kain lembap? Okey boleh. Contoh uh, kalau kita apa kita tak ada tak nak spray kurang nak spray dan kita rasa cendawan kita kering walaupun kita 2 3 kali spray satu hari lepas tu kita nak pergi kerja kita takut dia kering kita ambil kain basah tahu good morning ke sebenarnya tahu good morning nipis cari kain yang agak tebal tuala yang agak tebal letak atas bongkah letak je contoh macam ni letak je kat depan ni jangan letak kat, kat tutup kat depan dia nanti cendawan kena dia patah letak dekat badan cendawan ni contohnya ha, letak kat kain kat sini macam ni okay. Ha. saya bagi contoh lah ha, ni kata, katalah ni tawul ke atau apa tuala ha, ok letak dekat atas tu ok soalan yang seterusnya terus Nadia jika bongkah dah uh, habis tempoh sisa bongkah boleh digunakan ke takkan nak buang bongkah je ok di ladang kami kami gunakan bongkah yang kita kita panggil expired ni atau dah, dah tak mengeluarkan hasil atau uh, dah dah tamat tempoh dia kita gunakan sisa ni kita tak kita tak buang sebab kita rasa kalau kita buang uh, sekali buang 10000 bongkah 20000 bongkah jadi saya rasa itu ada adalah satu kesan yang tak baik untuk environment dan uh, dia melibatkan kos yang tinggi kita kena pakai uh, berapa banyak lori untuk uh, buang bongkah ni jadi apa yang kita buat adalah kita komposkan dia Uh, kita ceraikan, kita buka plastik ni kita hancur kita potong plastik ni kita hancurkan bongkah ni dan kita buat dia kompos kompos pun ada dua cara satu menggunakan heat compost atau kita panggil thermophilic kita menggunakan uh, apa panas kepanasan uh, apa uh, habuk kayu yang ni kita timbunkan dia tinggi-tinggi uh, dia akan kompos juga dalam masa 2 bulan 3 bulan uh, ataupun kita boleh gunakan uh, cacing kalau cacing kita tak boleh gunakan uh, dia tak boleh panas dia kena suhu bawah pada 32 cacing lebih baik daripada kompos uh, heat ok, itu pengalaman saya dan um, kompos ni sangat sesuai sebagai uh, baja baja organik ok, kalau vermi kompos uh, saya, kita ada pengalaman yang sangat baik uh, dia sangat baik untuk pokok macam pokok uh, durian pokok yang yang ada rhizome macam halia, kunyit, ah, tu sangat baik dia punya production sangat baik. Okey, Raja Muhammad, Raja Ahmad Arif. <laughs> Ini tak boleh. <laughs> Ini tak boleh. Okey, tuan saya nak tanya berapa hari paling maksimum untuk tutup bongkah? 3 minggu boleh. Paling minimum 3 jika 3 hari. <laughs> boleh tuan. Hmm. Okey. Uh, kalau tanya saya pendapat peribadi saya paling lama 2 minggu, tapi kalau terlewat 3 minggu boleh. Ha uh, cuma bila 3 minggu kita akan nampak, uh, saya nak bagi contoh, saya tak ada contoh. Okey. Okay, contoh macam ni. Kita akan nampak uh, contoh macam ni. Ah uh, cendawan tu dia akan ada bintil-bintil putih. Ha kalau dia ada bintik-bintik putih terlampau banyak, itu maknanya dia sebenarnya tak sabar-sabar nak keluar. Kadang-kadang bila dia tak sabar nak nak keluar, ha ada bocor, ada lubang dekat dekat ha, plastik, dia akan keluar juga. Dia akan cari jalan juga sebab dia pun, kita kena faham ha, haiwan binatang punya mentaliti adalah untuk membiak, untuk survival. Ha dia akan cari jalan juga untuk keluar. Kalau kalau tiga minggu dia tak nak keluar tapi dia dah nak keluar, tak sabar-sabar dia nak keluar, dia akan cari jalan juga. Okey. Tiga hari saya rasa tak sempat untuk dia reproduce apa uh, regenerate dia punya nutrien untuk dia reproduce. Saya rasa paling minimum tujuh hari. Itu pendapat peribadi saya berdasarkan pengalaman lah. Okey, Encik Farid Ridwan. Di ladang tuan pakai bongkar 60 hari, 45 hari atau 30 hari bungkah mana yang lebih baik okey ni soalan bukan untuk soalan cendawan di rumah tapi tak apa saya jawab, saya jawab juga uh, <coughs> selama kita buat cendawan secara komersial kita dah pakai tiga-tiga jenis uh, variety ni 30, 45, 60 hari uh, saya diperkenalkan dengan 60 hari mula-mula uh, kita buat pun 60 hari jadi 60 hari ni dia punya um, floating body, dia punya cendawan tu lebih besar dan tebal dan bila hasilnya Hasil maknanya bila kita petik cendawan Cendawan ni akan tahan lebih lama daripada uh, Variety yang lain Contoh bila kita letak dalam plastik dia Sebab dia tebal, dia tak mudah pecah Kalau variety 30 hari Dia cepat Pada pembuat bongkah memang dia nak 30 hari Sebab dia boleh keluarkan uh, cendawan dengan cepat Tapi pengalaman peribadi saya 30 hari ni dia akan Uh, satu dia punya cendawan akan lebih halus daripada 60 hari dan dia oleh sebab tu dia lebih mudah pecah bila kita jual contoh macam uh, jual kepada kita punya vendor ataupun agent yang akan repacking uh, yang itu tak berapa cantik sebab dia akan handling sikit kasar dia akan pecah contoh yang ni 60 hari kalau kita kasar macam kami kalau packing kami hmm, ambil je susun tapi ambil juga kasar juga tapi dia kurang pecah. Tapi kalau 30 hari tu pengalaman pribadi saya dia lebih uh, lebih mudah, lebih brittle lah kita panggil dia dia punya kelopak tu senang pecah. Mana yang lebih baik? Uh, terpulang. Kalau dulu kita kejar production untuk contoh macam uh, kita nak kejar production sebab bongkah tak sempat buat ataupun tak ada habuk kayu sepenuhnya, kita mungkin akan pakai 30 hari tu untuk sementara. Tapi kalau biasa punya production a uh, saya akan gunakan 60 hari atau paling tak kita akan gunakan 40 hari punya punya benih. Okey, saya harap saya dapat jawab soalan Cik Farid. Raja Ahmad Arif, saya tengok dekat Shopee ada jual booster cendawan menjadi menjadi ke guna tu nak cepat keluar cendawan. Pendapat tuan macam mana? Okey. Lagi saya 2 minit saya nak minum sekejap. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Okay, booster. Um, pengalaman peribadi saya, uh, dia tak bukan satu keperluan untuk uh, penanaman cendawan di rumah untuk pakai booster. Uh, cuma booster ni, dia akan menyebab contohnya macam ni. Bila kita tutup semua bongkah, bila kita letak booster, dia akan keluar serentak. Cendawan ni dia macam kita tahu, macam manusia juga, dia ada perangai yang masing-masing. Maknanya dalam satu cendawan tu, dia bersifat individu dia nak keluar hari ni dia nak keluar esok dia nak keluar minggu depan jadi bila kita letak booster ni booster ni macam satu trap kepada dia dia bukan baja dia bukan uh, bukan apa tapi dia adalah satu uh, trap kepada cendawan ni bila dia terima booster ni dia tahu ada benda asing dia ada something yang dia kena keluar buah dengan cepat kita kena faham eh konsep kenapa cendawan ni nak keluar buah cepat adalah disebabkan oleh dia nak membiak kenapa dia lebih cepat dan lebih lambat kalau ada threat, dia akan keluar dengan lebih cepat. Itu kita kena faham secara dia punya uh, nak cakap apa uh, secara tabiatnya. Kalau kita contoh atau binatang lain, dia bila dia dalam keadaan threat, dia akan dia akan nak reproduce dengan cepat. Ataupun dia makan makanan yang dia ada banyak, dia sihat dia nak reproduce. Ha uh, itu kena kena faham konsep dia. Uh, menjadi apa boleh ke tak tu terpulang boleh pakai boleh tak pakai tu tak ada masalah kalau tuan-tuan rasa macam nak uh, buat secara rumah nak biar secara natural tak perlu booster tapi kalau <coughs> tapi kalau untuk uh, production secara secara commercial nak sekata uh, mungkin booster tu boleh di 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 pertimbangkan bongkah tuan ada harga borong tak untuk beli lebih daripada 100 ah ini kena pm tepi <laughs> ada nombor dekat kita punya youtube ni ah tu boleh contact ah untuk pembelian bongkah kalau kat shopee tu memang harga sebenarnya harga shopee tu harga sangat istimewa kalau tuan nak beli ah banyak ah pm ada ada ah nombor yang ada whatsapp tu tuan, tuan boleh boleh pm kita boleh hantar whatsapp kat kita Biasa berapa harga pasaran bagi sekilo sekilogram cendawan ni? Okey, dia ikut tempat dan ikut a uh, cara menjual. Kalau menjual secara a uh, runcit, saya dengar di Pahang ada yang jual sekilo RM24, tapi dia tak jual sekilo satu pek. Dia dia jual mungkin 200g atau 300g atau 250g dia jual RM24 bagi dengan 5. Ah macam tulah. Okey, satu tu dia jual RM4, RM5, RM4.5 satu pack 200 gram. Jadi kalau selalunya untuk jual secara borong, harga borong sekarang mungkin dalam 12 ke 14 ringgit. Okey, itu harga borong di pasar borong lah kita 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 hantar pun pada harga tu. Kalau harga contoh macam beli daripada saya, ejen beli daripada saya dan ejen jual mungkin dalam RM16 ke RM18. Okey. Ini dah jawab. Cendawan yang demand tinggi. Uh, pada pendapat saya sekarang cendawan uh, untuk yang dimakan ni yang tinggi jenis cendawan tiram dan cendawan sisi atau kuku itu yang paling tinggi lah sekarang demand dia sebab uh, cendawan tiram kela tiram kelabu tiram putih ni kita masih import daripada uh, kebanyakan ni daripada Thailand kalau cendawan macam shiitake, button mushroom, a uh, enoki, enoki ada kilang jugalah kat Malaysia yang saya dengar dekat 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 Seremban dekat Negeri Sembilan ada buat. Uh, tapi untuk yang lain tu uh, secara mass produce uh, button dan shiitake ni da kebanyakan datang daripada China, Jepun, Korea. Ini adalah uh, salah satu ne antara negara yang uh, pengeluar cendawan yang terbesar. dan China merupakan pengeluar cendawan yang paling besar di dunia sekarang Okay, saya ada tengok tadi mula-mula uh, hmm, mungkin apa video uh, ataupun suara tak ada, tak keluar tak jelas uh, minta maaf, nanti uh, kita akan, tuan-tuan yang ada link ni tuan-tuan uh, boleh saya akan up, re-update ataupun masukkan balik video-video uh, ni secara uh, online tapi hanya tuan-tuan yang ada link saja sebab saya tak share kita punya ni secara secara public. Nanti lepas habis pada kita punya apa live stream ni daripada webinar ni kita saya akan pull out uh, supaya uh, benefit tu hanya dapat pada orang yang datang lah. Kalau orang yang tak datang tu ha, uh, tak dapat lah dia kan. Contoh daripada tadi tadi ha, uh, cik agi hidup. Agi hidup, agi yang melaban. Ha, uh, ni mungkin orang orang Sarawak ni. Orang uh, Sarawak tak apa. Okey, Cik Noh Zairin, maaf ya. Ha, saya saya tadi tengah tengah buat presentation tak tak sempat nak tengok. Cik Aina Dola, Cik Wauting Ting. Okey, Muhammad Rahmat. Ah, ha, okey, ni adalah orang-orang yang <coughs> yang datang tadi lah yang uh, saya baru tengok di ni message ni. Ada dekat lebih pada 200 ni saya rasa ni. Okey sementara Okay, saya rasa ini saja. Ada soalan-soalan lain. Kalau tak ada soalan-soalan lain, kita saya nak tamatkan dulu sebab ini pun dah 12 suku lah. Kita cadangan kita jangka tadi sampai pukul 12 je. Tapi ada soalan, mungkin mungkinlah kita boleh jawab. Ataupun ada soalan yang lain yang saya tak tak baca lagi. Okay, saya rasa saya dah menjawab semua hampir ke semua soalan. Okey, kalau tak ada apa-apa terima kasih. Uh, saya rasa itu saja daripada saya. Uh, kita akan buat uh, live stream macam ni, webinar macam ni lagi in the future. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan ada keperluan, ada topik yang nak dibincangkan, insyaallah bagi saya sedikit masa untuk preparation. Uh, kita ada juga buat uh, latihan secara bersemuka bulan 3 nanti. Uh, tolong like, share. Ah uh, komen kita punya YouTube sebab YouTube kita kita nak lebih aktif dekat YouTube. Dekat Facebook kita dah kita dah memang aktif. saya uh, minta saya mintalah jasa baik tuan-tuan untuk uh, follow kita dekat dekat dua-dua apa? dua-dua medium ni. Uh, nanti kita akan bagi tahu tarikh. Uh, sek untuk sekarang kita tak kita tak kita tak recommend kita ataupun kita tak buat uh, latihan sebab baru lepas banjir, tempat kami teruk banjir ah uh, dah se hampir sebulan pun masih tak sempat tak kemas habis lagi masih berlumpur lagi jadi seganlah saya nak ambil visitor waktu waktu lumpur ni jadi itu saja uh, terima kasih okay terima kasih ya assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jumpa lagi insyaallah assalamualaikum